So try spaghetti. Sedap gila. Banyak betul kambing dia tak ni. Cukup rasa. Pedas. Pedas ni memang kena cekak dengan orator. Saya try. Tak nas pula. Huh, gebu. Sedap yum. Tu rasa nak raya. Yang ni pula. Ni almond London. Okay. Ta-da. Eh, sedap. Sekejap saya cuba ini. Dengan puff je. Okay. Masam dia.